Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Zeti Akhtar Aziz masih cuti bersalin. Bekas Gubernur Bank Negara Tan Sri Zeti Akhtar Aziz nampaknya masih cuti bersalin selepas tamat 365 hari tahun 2022. Memasuki tahun 2023, Zeti masih lagi menikmati cuti bersalin apabila belum lagi menghadirkan diri sebagai saksi utama kes 1MDB. Persoalan demi persoalan bermain di minda rakyat, mengapa beliau begitu kebal dari semua undang-undang sedia ada? Walaupun bekas peguam negara Tommy Thomas sendiri mengakui penglibatan Zeti dalam skandal 1MDB, beliau masih lagi bebas dan bergembira tanpa perlu ke mahkamah. Pada tahun lalu, Zeti sepatutnya menghadirkan diri, namun beliau diberikan cuti sakit karena muntah dan sakit kepala. Bagaimanapun, Zeti berjaya menarik perhatian ramai apabila tampak ceria di dalam satu majlis lain. Lebih mengherankan, laporan-laporan SPRM, polis berkaitan terhadap Zeti dan suami berikutan pendedahan laporan dari Singapura mengenai wang 1MDB dikatakan telah siap, namun tiada tindakan susulan daripada pejabat peguam negara. Pendedahan oleh saksi dalam kes 1MDB juga menunjukkan semua aliran wang berada di bawah pengetahuan Zeti. Sampai bilakah Zeti akan terus menikmati cuti bersalin beliau dan mengelak dari disoal di dalam mahkamah berikutan keterangan saksi kes 1MDB. Mahkamah Tinggi hari ini diberitahu bahwa bekas Bank Gubernur Negara Malaysia BNM Tan Sri Zeti Akhtar Aziz mengetahui bahawa Dato' Sri Najib Tun Razak akan menerima sumbangan